Sejak kebelakangan ini, nama pelawak yang terjun ke bidang politik, Syahrul Shiro, sempat panas apabila dia menyentuh perihal isu stesen radio sehingga mencetuskan perdebatan, termasuklah rakannya dalam kumpulan Shiro, Ajak. Isu tersebut berlarutan sehingga Ajak meluahkan apa yang terpendam kepada media dengan memetik sekali sikap Syahrul selama ini. Enggan memanjangkan isu, Syahrul dilihat tidak membuat sebarang penjelasan dan perkara berkenaan berlalu begitu sahaja. Namun begitu, menerusi perkongsian terbaru pelawak asal Johor itu, dia telah memuat naik video ketika dilantik menjadi ahli Majlis Perbandaran Keluang MPK 2022-2023. Dalam caption yang disertakan, Syahrul mengakui bahawa tanggungjawab yang digalas selepas mengangkat sumpah sememangnya sangat berat, namun akan berusaha bergerak bersama menteri untuk memberi manfaat kepada penduduk Keluang. Tangan kita ringan semasa mengangkat sumpah, tetapi tanggungjawab dan amanah yang dipikul amat berat. Semoga barisan ini dapat bergerak bersama, memberi manfaat penduduk Keluang, kepada Allah kita berserah, tulisnya. Dalam laporan yang dikeluarkan utusan Malaysia pula, pelawak berusia 38 tahun itu memaklumkan akan berusaha menangani gangguan gajah liar di kawasannya, walaupun isu tersebut sudah lama terjadi. Walaupun sudah lama berlaku kejadian seperti ini, namun masih belum ada tindakan konkret dilakukan oleh mana-mana pihak, termasuk syarikat yang bertanggungjawab membina kawasan kediaman ini. Jika sebelum ini kumpulan gajah berkenaan hanya mengganggu tanaman yang ditanam di pinggir kawasan kediaman berkenaan, namun sejak akhir-akhir ini, gajah sudah berani untuk masuk lebih dekat ke rumah penduduk. Apa yang dibimbangi adalah, sekiranya ada provokasi daripada penduduk akan menyebabkan kumpulan gajah berkenaan marah dan mungkin boleh mengakibatkan keadaan lebih buruk termasuk kematian, katanya. Terdahulu, Majlis Angkat Sumpah MPK telah diadakan di Dewan Tunku Ibrahim Ismail di hadapan yang dipertua Majlis Perbandaran Keluang, Norliati Mat Nor dan setiausaha MPK, Muhammad Yazid Baharudin. Syahrul yang mula berjinak-jinak dalam dunia politik sekitar 2019 telah dilantik sebagai penolong bendahari Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian Keluang dan terus aktif dalam politik di Johor sehingga kini.